Halo dan Shopee dan selamat kembali lagi kepada satu lagi video review kita. Dan untuk video kali ini kita akan review SONICGEAR HYPERBASS BUDS-1. Sila tonton. Aku sebenarnya agak confused di sini. Sebabnya baru hari tu saja aku review Elysium HYPERBASS 2. Tapi kali ni aku ada SONICGEAR pula. Dan namanya adalah HYPERBASS 1. Aku ingat HYPERBASS ni macam siri untuk Elysium yang mana dia menampilkan gadget dalam kategori premium budget. Tapi touch mana dapat nama ni untuk SONICGEAR punya line up. Okey, kita habiskan cerita di situ. Okey, berbalik kepada produk kita, iaitu HYPERBASS BUDS-1 ini. Ianya adalah earphone atau lebih tepat ianya adalah earbud. Earbud ni tak macam in-ear, dia akan masuk betul-betul ke dalam telinga kamu, sumbat segalanya, dan sound leak hampir tak ada. Tapi untuk earbud, dia macam terletak kat bahagian luar telinga kamu ni. Apa yang specialnya untuk kita punya produk kali ni adalah size drivernya adalah XXL driver, 20% larger driver dan similar to size earphone. Selalunya kalau yang aku jumpa takat ni, driver untuk earphone dalam 10 ke 6mm kan, tapi katanya lebih besar sedikit. Dan disebabkan itu dia ada extra base untuk deliver kan. Okey, kita tengok kepada spesifikasinya. Driver saja 12mm, ya besar sedikit. Itulah dia yang katanya 20% larger tu, 12mm dengan frekuensi responnya sebanyak 20Hz hingga ke 20kHz dengan impedance sebanyak 16 ohm plus minus 50% pada setiap 1kHz, dan maksimum power inputnya adalah 5mW. Dan yang terakhirnya adalah sound pressure level, iaitu 100 decibel pada setiap 1kHz. So nak tahu apa dalam ni? Tada! Inilah earbud kita. Dan ini adalah unit headphone nya. Fokus. Yeah. Terasa macam build yang agak premium, which is good. Dan itu saja. Kosong. Aku sebenarnya harapkan untuk earbud macam ni, dengan rupa macam ni, dia adalah pouch of some sort. Tapi mana yang tak ada. Tapi nasib baik kalau korang order dekat link officialnya, iaitu di Leapfrog shop di Shopee, korang akan dapat pouch yang percuma. Tak dinyatakan kepanjangan kabel je, so kita ukur sekejap. Boleh katakan lebih kurang panjang kabel ini dalam 4 kaki ataupun 1.2 meter. Cukup panjang untuk disambung pada phone kamu. Dia ada 2 earbud di sini, 1 mikrofon dan juga kabel jack yang dilengkapi dengan 3.5mm. Design earbud dia aku suka. Nampak simple, minimalistik, hitam and terasa agak berkualiti. Dia tak rasa macam murah. Cuma tak ada pengganti untuk dia punya bud dekat sini kan. So kalau benda ni hilang ke, rosak ke, koyak, dan dia akan hilang macam tu je. Ataupun kalau jenis boleh cari yang jenis foam untuk gantikan dia, lebih baik. Dan seterusnya dari segi keselesaan, susahnya nak cari kiri kanan dia. Ini adalah R, so this is right, this is left. So aku cuba pasang and terasa tak begitu sempit, tak begitu ketat sangat, selesa. Masih lagi dengar bunyi di luar, boleh katakan agak selesa. Dari segi bunyi dia, boleh aku katakan ianya lebih kepada bright. So apa benda bright ni? Maksud bright tu dia punya treble dia agak tinggi. Maksudnya jadi macam bunyi nyaring, bunyi mid dia agak tinggi. Kalau jenis kaki bass aku tak recommend. Tapi bukan aku cakap tak ada bass. Bass ada, bass mendengar. Cuma kalau nak jenis yang berdentum dalam kepala kau ni, memang bukan yang jenis inilah. Tapi kalau jenis kau suka jenis muzik yang macam banyak vokal ataupun jenis bunyi yang high, treble dia banyak, then it's a good, this one is good for you. So dari segi game, personally aku tak berapa recommend sangat dengar agak flat. Sebab dia punya sound stage dia macam tak berapa nak ada di situ. Dia punya depth dia tu tak ada. Tapi untuk dengar muzik yang tak melibatkan heavy bass, aku rasa agak okey. Dan ini adalah bunyi daripada mikrofon dia. Hello dari Shopee, testing 1 2 3. Hello dari Shopee, hello dari Shopee. Jadi bagaimana? Jadi dari segi kegunaan, aku boleh recommend lah untuk music, untuk movie, gaming. Kalau korang jenis macam main first person atau third person, aku tak berapa recommend sangat. Kalau korang nak ketepatan dalam mencari musuh korang bila bermain game tu,
tak recommend sangat kan. Tapi untuk dengar music, dengar like movie, it's okay. Keseluruhannya aku suka design dia. Aku suka dia punya bunyi dia yang bright tu. Cuma untuk dalam keadaan tertentu kan. Dan yang terakhir sekali, untuk bagi siapa yang minat, boleh dapatkan di link bawah ni. Bermula pada harga RM49.90. Sesi soal jawab daripada Rheuma SG Bank. Kalau compare dengan SONICGEAR iPhone ANC 3000, mana lagi bagus? Bagi aku secara personalnya adalah aku lebihkan kepada ANC. Sebabnya dari segi size link, kalau korang size mungkin agak macam besar macam aku, ANC lebih menepati keselesaan korang kan. Aku pakai ANC 3000 tu berjam-jam and okey saja. Tak rasa sakit. Tapi macam yang SONICGEAR HYPERBASS tu ni, lama-lama pakai dia akan rasa sakit daripada bahagian hujung telinga tu. Okay, next question daripada Halik Salim. Siapa ada problem kat roller? Tak ada. Kalau ada problem tu, cuba buka, ataupun kalau kau baru beli, cuba pergi patah balik ke kedai, cakap roll ada problem kan, tengok boleh dapat ganti tak dari situ. Macam mana nak guna macro dia bang? Aku ada reply link kat situ, so check out kat situ kan. Lebih dan kurang saja dia punya cara dia. Daripada Mahir All Star, bass dia okey tak bang? Untuk SONICGEAR BT550 ni, bass dia okey, sangat-sangat okey. Okey untuk tengok movie, okey untuk main game, okey untuk dengar lagu. Okey, jumpa lagi di video akan datang. Sila like, share, subscribe. Follow aku di Instagram aku, follow aku di Facebook, follow official page aku di Facebook kan. Terima kasih dari Mitch Fahmi. Ciao.